Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifina bihikmataka wanshur 'alaina wa dzakirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Sadaqallahul azim. Sidang hadirin penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita menyambung pada kisah hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah musyrikin Mekah merancang pengepungan ke rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dengan persiapan yang sangat rapi dan cukup lengkap oleh pihak Quraisy untuk melaksanakan rancangan mereka, iaitu untuk membunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun takdir Allah Subhanahu wa taala, rancangan mereka menemui kegagalan yang memalukan mereka. Di saat-saat genting, Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak keluar daripada rumah baginda yang mulia. Baginda telah memberitahu dan berpesan kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib, Tidurlah di atas tempat tidurku. Berselimutlah dengan selimut Al-Hadrami yang berwarna hijau ini. Mereka tidak akan dapat melakukan apa-apa yang buruk terhadapmu. Kebiasaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tidur dengan menggunakan selimut tersebut. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar melalui barisan kepungan yang telah dibuat oleh pemuda-pemuda yang dipilih oleh musyrikin Mekah. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengambil tanah dan menaburkan di atas kepala mereka. Allah Subhanahu wa taala telah menutup penglihatan mereka sehingga mereka tidak dapat melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambil melakukan perkara tersebut, iaitu baginda menabur tanah di atas kepala mereka, baginda sallallahu alaihi wasallam membaca ayat Al-Quran yang berbunyi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami jadikan sekatan di hadapan mereka dan sekatan di belakang mereka, lalu kami tutup pandangan mereka, maka dengan itu mereka tidak dapat melihat, ya ini jalan yang benar. Mereka tidak dapat melihat jalan yang benar. Surah Yasin ayat yang ke-9. Sidang hadirin penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi tinggallah mereka yang mengepung itu menanti-nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah tiba saat mereka ingin masuk ke rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata kepada mereka kekecewaan dan kegagalan yang amat sangat. Seorang lelaki yang tidak bersama dengan mereka telah datang memberitahu. Yang mana sebelum itu dia memerhatikan tingkah laku pemuda-pemuda yang mengepung rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari pintu rumahnya. Ditanya pemuda ini kepada pemuda-pemuda yang ingin membunuh Rasulullah SAW, apa yang kamu nantikan? Mereka menjawab, kami menantikan Muhammad. Katanya, kecewa dan rugilah kamu. Demi Allah, Muhammad baru sahaja melintas di hadapan kamu dan menaburkan tanah di atas kepala kamu. Kemudian dia pergi menunaikan urusannya. Mereka menjawab, demi Allah, kami tidak pun melihatnya. Bahkan mereka tidak sedar baginda sallallahu alaihi wasallam telah menabur
tanah di atas kepala mereka. Lalu segeralah mereka membuang tanah di atas kepala mereka. Dan mereka terus mengintai-intai dari celah-celah pintu dan dilihatnya seseorang yang sedang tidur. Mereka pun berkata, demi Allah, Muhammad ada di sedang dalam selimutnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan mereka terus juga menanti seperti tadi sehinggalah ke pagi, dan Ali pun bangun dari tempat tidurnya. Setelah itu mereka mendapati yang tidur di tempat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Ali. Mereka pun bertanya tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu menjawab, aku tidak tahu. Dan itulah kisah yang berlaku ketika pengepungan musyrikin Mekah di rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa mereka telah membuat satu perancangan yang besar, perancangan yang sangat teliti, dan mereka merasakan perancangan mereka akan berjaya, tetapi sesungguhnya perancangan Allah Subhanahu wa taala adalah yang terbaik. Hingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.